yang ke-18 dan ke-19
kutip kedatangan tuan-tuan, kita kutip dan kita akan tengok siapa yang kedatangan 80% ke atas akan diberikan sijil khatam dan ijazah daripada Ustaz Hasan. Jadi tujuannya adalah untuk motivasi supaya tuan-tuan sungguh-sungguh mengaji, supaya tak kali ini datang, minggu depan tak datang, 5-6 datang. Jadi menjadi gebuk-gebuk tak, ilmu tak tidak dapat performa yang sepatutnya. Jadi tuan-tuan dia mudah-mudahan ada motivasi sikit, ilmu sikit pun yang akan datang uji kemudian. Tujuannya dia datang, ambil cop, dan cop itu nanti kita kutip siapa yang 80% kedatangannya akan kita keluarkan sijil khatam serta ijazah sanad. Kemudian buku yang digunakan adalah Minhaj Terbitan Al-Hidayah bawah sini. Okey, ada 3 buku. Tadi satu buku ni dalam RM10 dengan RM14. Okey, jadi semua tiga ini adalah RM24. Okey, satu-satu tuan-tuan sebenarnya belilah kalau tidak ada rasa, tapi sebenarnya jadi sebagai mengaji dia ada guru mengaji dia ada buku dia. Okey, jadi wakil satu lagi mengambil lah bagi nama siapa yang nak beli, insyaAllah minggu depan kita akan bawa tadi masing-masing nak beli pakai buku. RM34 untuk 3 buku ni sendiri. Kemudian setiap buku kita akan dengar, kita akan nampak ada diedarkan dulu. Sebenarnya pengajian ni ada yuran dia. Okey, yuran ni digunakan untuk satu ialah untuk belanja ustaz juga, belanja kebutuhan, belanja kebutuhan, kos-kos yang ni nak keluarkan sijil apa semua. So benda tu akan kami buat itu siang-siang. Kadang-kadang begini yang isu sikit, jadi buat itu siang-siang untuk kos-kos pengajian apa semua, termasuk nak keluarkan sijil dan majlis khatam dan perubahan juga akan kami tabung untuk program-program yang lain. Itu semuanya itu mengaji itu siang. Jadi sokongan tuan-tuan yuran itu kita tak kasih ikhlas hati. Ini tidak diletakkan nilai berbunyi di konten bayar berapa lagi, berapa sesuatu lagi. Okey, supaya bila kita letakkan sesuatu nilai itu mungkin ada orang tak mampu, kita boleh datang lagi. So kita tak sikit lagi. Kalau tak boleh juga, kita tak boleh datang. Yang penting ialah bisnis dakwah yang bukan disebabkan orang yang datang lagi yang ini penting. Cuma satu lebih sebelah kita mengumpulkan untuk program-program yang lain sendiri. Jadi itu sudah sedikit bekas tentang perjalanan program. InsyaAllah saya dari semasa mungkin akan saya mungkin tidak dulu di sini. Dari sini saya akan bergerak kepada satu pengajian untuk memantau perjalanan. Tapi insyaAllah di semasa kita akan datanglah tengok macam perjalanan semua masalah. Kalau masalah yang boleh selesaikan. Jadi itu sebabkan jadi apa-apa perjalanan di sini insyaAllah bahagian Putrajaya ni yang mewakili kami yang mengumpul selama ialah Ustaz Zaki yang mampu dari masalah yang duduk di beliau. Jadi itu sedikit banyak secara ringkas. Tak bermaksud sendiri saya serahkan pengajian ini kepada Ustaz Hasan untuk memulakan pengenalan beliau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. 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 La yadurru ma'asmihi
dan Khalid dan Mahfud. Allahumma salli wa sallim ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Mujtaba alladhi arsaltahu ala kafatil wara wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Allahumma inna qad kharajna min hawlina wa quwwatina ila hawlika wa quwwatika wa min ilmina ila ilmika wa min iradatina ila iradatik. A'udzu Allahumma an aqula zura aw an ashhadu zura aw an aqula bidaka maghrura summa amma ba'd. Dan menggunakan kitab Risalah Tauhid yang disusun oleh Fadilatul Syekh Abdul Ghani Yahya, Syekh Omar Yusuf. Terlihat asalnya terdahulu dan telah dialih tulisannya oleh Ustaz Wahid Abu. Jadi tengok buku surat 5. Surat 5. Kita pilih nama Risalah Tauhid. Itu yang perkara yang bersangkut dan akidah dan juga perkara Tauhid. Bagaimana kita mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala mengikut tertib. Ilmu tauhid adalah masalah hati. Bagi orang yang ingin mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, ilmu. Jadi kita baca kitab ini sebagai panduan dan juga tertib kita dalam proses menuntut ilmu. Dan akhir sekali bukan saja kita nak sijil, tapi kita nak tauhidkan Allah Subhanahu wa taala mengikut metodologi ahli sunnah wal jamaah yang akan disebutkan dalam kitab. Kita ni tak boleh bagi kita tauhid. Kita ni hanya sabab alat bahan baku yang bagi kita tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan itu adalah kemuncak kebahagiaan, kemuncak kesempurnaan seorang hamba bila mana dia berjaya dikurniakan tauhid oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahan dengan ikhtiar dan usaha kita mendalami dan membaca kitab ini, ya, terus terang saya katakan bahawa saya tak mampu kita tuan faham. Ya, Allah Subhanahu wa taala akan beri faham kehadiran saya dengan tauhid kepada Allah. Dan kehadiran tuan itu dan taufik dari Allah Subhanahu wa taala. La haula wala quwwata illa billah. Baik, terlihat pada surat 5 itu mukadimah insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidil mursalin wa khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Perkataan mabadi iaitu bahasa Arab jamak daripada mabda. Asal maknanya punca mula terbit. Sebab maksudnya ialah keterangan yang ringkas atau tujuan suatu ilmu sebelum membaca atau belajar ilmu itu. Hari ini orang sebut sebagai siri pembukaan. Mabadi, mabda, bidayah, ibtidah. Ini semua ada wazan-wazan yang berlainan yang menunjukkan bahawa permulaan atau anggaran dasar. Itu makna yang lebih lanjut lagi. Adalah mabadi ilmu tauhid. Itu 10 perkara. Yang pertama, nama ilmu ini iaitu dinamakan ilmu tauhid, ilmu kalam, ilmu usuluddin, ilmu sifat, ilmu aqaid dan ilmu al-iman. Ulama meletakkan banyak nama berkenaan dengan disiplin ilmu ini kerana kemuliaan. Sesuatu yang banyak nama itu menunjukkan kemuliaan. Ya. Allah Subhanahu wa taala sendiri banyak nama. Rasulullah SAW sendiri banyak nama.
ya. Dan itu juga ilmu-ilmu tertentu, ada berbilang-bilang ilmu tasawuf yang akan kita baca juga mempunyai banyak nama-nama. Jadi dia merujuk kepada satu, yaitu ilmu tauhid. Yang kedua tempat ambilannya yaitu diterbitkan daripada Al-Quran dan Hadis. Ini sudah betulah jadi tradisi dan juga disiplin para ulama, terutamanya yang membahas ilmu tauhid ini dalam aliran Ahli Sunnah wal Jamaah. Dan ketiganya, kandungannya yaitu mengandungi pengetahuan dari hal membahaskan ketetapan pegangan dan kepercayaan kepada Tuhan dan kepada Rasul-Rasulnya daripada beberapa kesimpulan atau ikatan kepercayaan dengan segala dalil-dalil supaya diperoleh i'tiqad yang yakin. I'tiqad yang yakin, pegangan yang yakin, kesimpulan yang yakin. Kepercayaan yang putus sekira-kira menaikkan perasaan bekerja dan beramal menurut sebagaimana kepercayaan itu. Nah, tindakan kita selepas itu, sama ada amal, sama ada apa juga bentuk amal, bertitik tolak daripada i'tiqad. Kita makan dalam keadaan beriktikad, ya. Kita bersosial pun dalam keadaan beriktikad. Apatah lagi dalam ibadah, solat, baca Quran, berzikir, selawat dan sebagainya, ya. Itu tidak dapat lagi daripada i'tiqad. Dan yang keempat, tempat bahasanya maudu'nya kepada empat tempat. Yang pertama pada zat Allah Subhanahu wa taala, kita akan bicara berkenaan dengan zat diri, istilahnya diri. Dari segi sifat-sifat yang wajib baginya dan sifat-sifat yang mustahil atasnya dan sifat yang harus padanya. Wajib, mustahil dan harus. Mana-mana kitab Ahlussunnah wal Jamaah, aliran Asy'ariyah dan Maturidiyah tidak lagi daripada membahaskan tiga-tiga bahagian ini, yaitu berkenaan dengan zat Allah Tuhan, uluhiyah kepada Allah dengan apa itu dari segi sifat wajibnya, mustahilnya dan harusnya. Yang kedua pada zat Rasul-Rasul, nubuwah, dan segi sifat-sifat yang wajib baginya dan sifat-sifat yang mustahil atas dan sifat yang harus juga padanya. Sama juga cara untuk mengenali ataupun mengiktikadkan kenabian itu sama. Cuma kandungan sifat juga. Dan ketiganya, pada segala kejadian dari segi jirim-jirim dan arab-arab. Disebut jirim-jirim dan arab itu dah masuk dalam ilmu teologi, ya. Mana diambil daripada perkara-perkara yang jirim-jirim ini, perkara-perkara yang cantum-cantumkan Arab, ya. Sekira-kira keadaan itu jadi petunjuk dan dalil atas wujud yang menjadikan. Ada makhluk yang halus yang perlukan kepada akal kita untuk mempertimbangkannya dan juga memahaminya, maka kita akan sentuh persoalan ciri, persoalan Arab. Ini berkenaan dengan kejadian. Dan yang keempat, pada segala pegangan dan kepercayaan dengan kenyataan yang didengar daripada khabaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seperti hal-hal syurga, neraka dan hal-hal hari kiamat yang bersangkutan. Disebut perkara-perkara ataupun dipanggil sama'iyah, benda yang pernah yang kita dengar dengan yakin, tapi kita tak mampu untuk melihat, ya, sebagaimana dilihat oleh Rasulullah SAW. Kita bergantung pada penglihatan yang ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk meyakini sam'iyah. Sebab kedua tadi, ya, iaitu berkenaan dengan nubuwah, kita pegangan terlebih dahulu, ya, akan kenabian itu. Maka yang keempat, karena dengan sam'iyah ini yang kita dengar sahaja, ya, ustaz mengajar, guru mengajar, ya, tetapi kita kena faham bahawa ianya perkara sam'iyah, walaupun kita tak pernah dengar, tapi Rasulullah SAW pernah melihat. Ya.
Yang kelima, faedah ilmu. Tak tahu faedah ni dari poten tidak? Tak tahu faedah. Yaitu mendapat mengenal Tuhan, ma'rifatullah, mengenal Allah Subhanahu wa taala. Ya. Faedah ini Allah yang beri, bukan ustaz yang beri. Ya, kalau kenal Allah bukan ustaz asal itu. Jadi faedah pemberian anugerah Allah Subhanahu wa taala ma'rifah, mengenal Allah Subhanahu, mengenal Tuhan. Dan mempercayakan akan Rasul tanpa belah hati dan mendapat kebahagiaan hidup di dunia dan di akhirat yang kekal. Ya, bahagia, sa'adat fi dunya wal akhirah. Sa'adat, dapat sa'adat, ketenangan, kebahagiaan. Disebabkan mengenal Tuhan dan percaya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah faedah yang paling besar kalau kita nak bandingkan dengan faedah-faedah duniawi yang lain. Dan yang kelima, nisbah ilmu ini dengan lain-lain ilmu, yaitu ilmu ini adalah ilmu yang terbangsa kepada agama Islam yang paling utama sekali. Tak boleh, tidak wajib bagi setiap mukallaf untuk mengusaha memberatkan dirinya, menggunakan tenaganya, masanya, harta bendanya untuk berusaha mendapatkan ilmu. Jadi kitab-kitab suara saya ni sebagai wasilah. Wasilah, tak ada kuasa apa-apa. Kitab tak ada kuasa apa-apa. Suara saya pun tak ada kuasa apa-apa. Ya, ini hanyalah wasilah ya, untuk faham. Untuk faham dan wa man jahada fina lanahdiyana. Lanahdiyana rasul. Nanti barang siapa yang berusaha datang, berusaha bawa kita, berusaha tak ada buat nota, berusaha tinggal kepentingan yang lain untuk ini orang yang akan diberikan. Itu mudah-mudahan. Nisbah ilmu itu nisbahnya tadi ialah berkenaan dengan kewajiban. Yang menghantar, yang ketujuh, yang menghantarkan, yaitu yang pertama, mereka yang mengatur kesesataan tauhid dengan menjadikan dalilnya untuk menolak perkataan mereka yang menyalahi, karena ada orang yang meningkat. Ya. Jadi perlu dijelaskan di manakah puncanya. Punca disusun secara demikian pun. Ialah daripada ulama-ulama yang masyhur, yaitu Imam Abu Hasan Al-Asy'ari dan Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Tetapi mereka yang pertama menerima ilmu tauhid daripada Tuhan ialah Nabi Adam alaihi salam, dan yang akhir sekali ialah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam di kalangan para nabi. Para nabi kita tidak nafikan ketauhidan mereka, masya-Allah, tidak dapat ditandingi oleh manusia. Karena ada derajat dan kedudukan mereka yang istimewa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi Imam Abu Hasan Al-Asy'ari dari Pak Abu Mansur Al-Maturidi adalah orang yang bertanggung jawab menyusun dan mempertahankan metodologi dan disiplin yang sebenar dalam kita memahami tauhid, akidah. Terutamanya beliau berbahasan tentang sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa kita tiba-tiba dibahas sifat Allah? Sebab kita tak jumpa lagi isu. Nanti kita akan jumpa isu kenapa ulama ni telah ketemu satu doktrin yang paling ampuh, yang mempunyai pasal yang sangat kuat, iaitu bila mana membicarakan tentang sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala berdasarkan pemahaman mereka terhadap Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Mereka hidup pada zaman salafus saleh. Abu Hasan Al-Asy'ari, Mansur Al-Maturidi hidup pada zaman salafus saleh, yang mana mereka ini adalah golongan yang dikatakan terbaik oleh Rasulullah SAW. Dalam hadisnya yang panjang dia katakan umat yang terbaik, yaitu selepas 300 tahun wafatan Nabi SAW, lahirlah Imam Abu Hasan Al-Asy'ari dan Imam Mansur Al-Maturidi.
Dan pada zaman itu juga lahir imam-imam empat mazhab. Ya, Imam Nu'man bin Sabit, Imam Malik bin Anas, Imam Muhammad bin Idris, dan Imam Ahmad bin Hanbal. Ya, empat imam ini adalah orang bertanggungjawab berusul fiqh, cara pendekatan ibadah yang sebenarnya sebagaimana yang mereka faham dan kelayakan itu ada pada mereka dan mereka layak digelar sebagai mujtahid dalam bidang ini. Namun tidak akidah Imam Abu Hasan Asy'ari yang memperkenalkan konsep sifat 13. Sifat 13. Kemudian muridnya Imam Abu Mansur Al-Maturidi menambah lagi, ya, dan melengkapkan lagi perbahasan sifat 13 itu, tambah lagi 7 sifat menjadi sifat 20. Itu yang wajib, ya. Kalau campur dengan sifat yang mustahil, barulah 40 sifat yang nak kita tahu, ya. Itu dan ada lagi sifat apa? Sifat harus bagi Allah Subhanahu wa taala yang baik. Secara umum mukadimah. Hukumnya itu menghantarkannya, paham kita ya. Jadi ilmu ini bukan usaha saja, usaha saja susun. Yang pandai-pandai tak. Ya, kita hanya mewarisi secara turun-temurun sanad demi sanad daripada bukan daripada Imam Abu Hasan Asy'ari, bahkan daripada Imam Abu Musa Al-Asy'ari, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pernah didoakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan al-akhir zuriat daripada Imam Abu Musa Al-Asy'ari ini, sahabat Nabi Abu Musa Al-Asy'ari ini, yaitu Imam Abu Hasan Al-Asy'ari. Hasil berdoa dan barakahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka lahirlah zuriat yang mempertahankan akidah i'tiqad ahli sunnah wal jamaah. Dan yang kedelapan hukumnya itu fardu ain. Pemahaman fardu ainnya atas tiap-tiap orang yang mukallaf, lelaki atau perempuan, mengetahui sifat-sifat Tuhan dengan jalan ijmal, jalan ringkas. Fardu ain secara ringkas dan hukum. Secara detail itu tak termasuk dalam fardu ain. Kita nak faham secara ringkas, itu dah lepas kewajipannya. Dan ringkasan atau rangkuman dengan jalan tafsir, iaitu huraian satu persatu berserta dengan dalil ijmal, dalil yang ringkas. Dan huraian tak perlu panjang-panjang, huraian yang cukup dapat mendatangkan kefahaman berserta dengan dalil yang ijmal atau mengetahui dalil tafsir itu fardu kifayah. Ini orang yang khusus mendalami, ingin menyampaikan, mengajar orang lain dan sebagainya di kalangan para ulama, para asatidzah, para dai, ya, para pendakwah. Jadi mereka ini tafsir mestilah dikit sedikit, ya, lebih dalam sedikit berkenaan dengan dalil-dalil yang menunjukkan kepada sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Baik. Yang ke-9, kelebihannya yaitu semulia-mulia dan setinggi-tinggi ilmu daripada ilmu-ilmu yang lain. Kerana menurut hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Inna Allah Ta'ala lam yafrid syai'an afdala min at-tauhid was-salati walau kana syai'un afdala minhu laftaratuhu ala malaikatihi minhum raqibun wa minhum sajid. Hanya Tuhan tidak memfardukan sesuatu yang lebih afdal daripada mengesakan Tuhan, mentauhidkan Allah, dan jika ada sesuatu itu terlebih afdal daripadanya, nescaya tetaplah telah difardukan ke atas malaikatnya, padahal setengah daripada malaikat-malaikat itu ada yang rukuk selama-lamanya dan ada setengah pula yang sujud selama-lamanya. Dan juga kerana ilmu tauhid ini jadi asal bagi segala ilmu-ilmu yang lain yang wajib diketahui, dan lagi kerana mulia maudu'nya. Itu
perletakannya, ataupun tajuknya, yaitu zat Allah Subhanahu wa taala. Membicarakan tentang zat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada zat Allah Subhanahu wa taala itu tidak boleh memikirkannya dengan pikiran kita yang lemah, melainkan kita melalui jalan-jalannya, yaitu dengan melalui kefahaman kita tentang sifat-sifatnya yang kita dah dipilih oleh Allah Subhanahu. Sifat-sifat ini boleh kita ambil dicedok oleh para ulama Al-Quran, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam dengan teliti, dan tidak sekali pun sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala menyamai sifat yang makhluk. Ini yang paling asas yang diletakkan oleh orang-orang yang berusaha untuk memahami Allah Subhanahu wa taala itu sendiri, itu zat. Akan tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengingatkan mereka, la tafakkaru fi dzatillah wa la tafakkaru fi khalqillah wa la tatafakkaru fi dzatillah. Hendaklah kamu banyak berfikir tafakkur tentang kejadian-kejadian Allah Subhanahu wa taala. Di situ saja sudah cukup untuk kamu mendapat tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Wala tatafakkaru fi dzatillah. Jangan kamu cuba-cuba memberanikan diri untuk memikirkan tentang zat Allah Subhanahu wa taala, kerana pikiran kita yang lemah ini tidak akan mampu melainkan dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah perkara yang bila sebut tak pertolongan Allah Subhanahu wa taala, ini adalah perkara yang diperbahaskan oleh para ulama. Kerana ada ulama yang bermimpi melihat Allah. Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu taala anhu. Jadi bila berlaku perkara ini diriwayatkan secara sahih daripada murid-muridnya, maka ulama ada perselisihan sedikit tentang perkara tersebut, dan itu tidak menjadi tujuan kita dalam perkara. Perkara yang jarang-jarang berlaku kita ada hukum pada itu. Jadi kita ambil yang asal, yang asas, yang azam, yang lebih penting untuk kita bicara. Baik. Yang ke-10, kesudahan ilmu ini, yaitu dapat membezakan di antara aqaid, i'tiqad dan kepercayaan yang sah dengan yang batil. Sebab apa? Ilmu kepercayaan sangat banyak kepercayaan berkenaan dengan i'tiqad. Kalau orang yang tak berpegang pada satu metodologi, ahli sunnah wal jamaah, Asy'ariyah dan Maturidiyah ini tidak berpegang, mereka memahami sendiri saja. Bermakna mereka telah mengasahkan mazhab itu. Kalau 10 orang yang tak baca kitab, tak ambil metodologi ulama ini, maka 10 mazhab tadi sudah muncul dalam memahami dan mengenal Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan zaman dulu pun sudah banyak mazhab, banyak aliran dalam memahami siapa Allah Subhanahu wa taala. Timulah Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Murji'ah, Jahmiyah, macam-macam. Diistilahkan oleh para ulama akan etika mereka itu setelah dikenal pasti. Macam mana kenal pasti? Berlaku muzakarah, soalan demi soalan ditanya, dan ternyata lah ulama-ulama kita ahli sunnah wal jamaah, aliran Asy'ariyah dan Maturidiyah dapat menjawab setiap persoalan-persoalan yang timbul dalam perkara, dalam permasalahan etika. Dan aliran yang lain, walaupun mereka nampak pada permulaan yang mereka mendatangkan berbagai-bagai hujah, namun pada akhirnya mereka tunduk dan tewas dengan dalil-dalil yang dilontarkan oleh ulama besar kita ini, Imam Abu Hasan Al-Asy'ari dan Imam Mansur Al-Maturidi radhiyallahu anhu. Ini tuan-tuan yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, ini kesudahan aqaid. Demikian hal juga dalam permasalahan fiqh.
Dalam permasalahan dia tidak pegang kepada Imam Syafi'i ataupun imam daripada empat mazhab, maka kita cedok sendiri daripada Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan kekuatan akal kita, dengan kekuatan kudrat kita saja, kalau kita merujuk pada mazhab yang mutabarik, maka kita telah mengasaskan mazhab itu sendiri. Itu kalau kita membaca juga, dia mengkorek juga daripada Quran dan Hadis. Satu mazhab ini. 10 orang, 10 mazhab, 100 mazhab. Maka tidak akan berlaku perpaduan. Antara tujuannya, kita menyatukan pemikiran, menyatukan tindakan, menyatukan pemahaman kita berkaitan akidah dan sunnah wal jamaah ini. Yang paling utama sekali adalah secara zahirnya perpaduan umat Islam. Jadi ilmu tauhid bukan sekadar mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, tetapi mentauhidkan di kalangan kita ini berbagai-bagai kepahaman. Jadi kita berjaya mentauhidkan pahaman ini. Di samping kita mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Tauhid ala tauhid. Ya, tauhid di atas tauhid. Jadi di sinilah kita dapat bersatu di bawah pemeliharaan dan juga naungan tauhid Allah Subhanahu wa taala. Itu Tuhan yang dirahmati oleh Allah, berkenaan dengan 10 perkara ini sudah. Kalau kita nak betul lebih mudah ingat lagi, nanti balik nanti kena buat kerja, kita kena buat sendiri-sendiri saja. Sebab ustaz tidak diukalkan, kita kena buat rajah. Kena ada IT. Cara berfikir nanti nampak mana satu sapian, mana satu nubuat, mana satu ilahiyat, mana satu hukum kelebihan, dan cuba. Atau kita lakarkan sedikit, apakah dia cabang-cabang berdasarkan 10 perkara yang akan kita sentuh di dalam kitab. Itu risalah tauhid yang merujuk kepada i'tiqad ahli sunnah wal jamaah. Namun pada akhirnya nanti kita khatam kitab ini, saya akan cuba tanya tuan satu dua soalan berkenaan apa yang kita bincang. Mungkin untuk sekadar menguji sedikit pemahaman berkenaan dengan kitab. Memang ada orang yang memiliki pemahaman lebih, ada yang memiliki pemahaman yang kurang. Namun atas dasar kasih sayang, kita tidak memberatkan. Dia tak boleh dah khatam sekali. Ini bukanlah cara orang-orang alim dahulu. Ulama-ulama ini lahir menggantikan ulama yang sudah. Ulama hari ini sebenarnya lebih hebat daripada ulama dulu. Kalau disebut ke wakil yang ada pada zaman dulu tak ada Facebook, zaman dulu tak ada Google, zaman dulu tak ada IT, zaman dulu tak ada YouTube. Ulama sekarang berhadapan kepada ini semua. Ada segala kehebatan segala itu, ulama sekarang lebih hebat daripada ulama. Cuma dari segi sifat, akhlak, ibadah, dan juga warak dan sebagainya, ulama dulu masya Allah, kita nafikan kehebatan. Terutama imam-imam yang kita sebutkan tadi, yang mana yahduna, mereka ini yahduna bi amrina lamma sabar wa kanu bi ayatina yuqinun. Dan sekiranya akhir nanti kita akan pergi, kalau tak boleh juga faham secara tafsil apa yang kita bicarakan kita, maka kita akan merujuk kepada i'tiqad Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu, yang mana Imam Syafi'i menggunakan kaedah, bukan kaedah yang kita pelajari ini, tetapi dia menggunakan munajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Taala berikan, anugerahkan i'tiqad yang benar.
etikat yang benar. Sebagai dan ada doa-doa yang nakalkan oleh Imam Syafi'i yang disyarahkan oleh Abu Abbas Al-Araj di Ahmad bin Idris dalam risalah. Dalam bila di akhir ataupun bila mana kita bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala nanti, kita tak mahu Allah Subhanahu Wa Taala tanya kita secara tafsir. Ya, cukuplah Allah Taala tanya kita secara ringkas untuk mensahihkan akidah. Ya, jadi secara tafsir dan secara ijmali, secara ringkas ini sudah wajib bagi kita. Alhamdulillah. Cuma untuk menambahkan lagi, supaya kita berhadapan dengan berbagai-bagai aliran tempat mana, aliran terus dan aliran bagus. Aliran batin aku sudah menampakkan ini. Jadi insyaAllah dengan fahamnya dalam kitab ini, kita akan dapat menepis setiap hujah-hujah mereka, terutama untuk diri kita. Kita lepaskan diri kita dulu dan kita selamatkan akhirnya ahli keluarga kita yang terdekat. Ya, inilah etikat yang dipegang oleh datuk nenek kita dulu. Alhamdulillah, saya sempat jumpa dengan nenek saya lah, dah meninggal rahimahullah. Meninggal, saya sempat tanya dia, nenek tahu tak sifat 20? Tahu sifat 20. Saya tanya dia satu sifat, dia jawab. Dia jawab yang wajib, yang mustahil. Dan apa dalilnya? Dia sebut dalil. Nenek saya, dia tak pandai bahasa Arab, tapi dia boleh sebut dalil sifat wujud Allah. Dalil Quran, dalil akal, dalil nakal. Ini saya. Lepas tu saya tanya lagi, ada sifat yang kedua. Dia tanya, dia boleh sebut secara akli dia dan secara nakli dia. Masya Allah. Ya, ini asas tu. Asas. Jadi ini adalah harapan kita agar kita dapat memahami dengan baik dan menjadi pegangan kita sungguh-sungguh sehingga kita bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala dengan hati yang sejahtera, kecintaan yang mendalam dan tauhid yang sebenar. Wallahu a'lam. Sekadar itu kitab Risalah Tauhid. Kitab yang kedua, boleh saya? Kitab Bunyatul Musalli yang ditulis oleh Syekh Daud bin Abdullah Al-Khatami radhiyallahu ta'ala. Bunyatul Musalli yang melengkapi akan masail ad-durar wal al kalangan al-alim, yaitu Tuan Syekh Daud bin Abdullah Al-Khatami ghafarallahu lahu, amin ya rabbal alamin. Kalau lepas saya buat majlis awal Syirah Allah, saya jemput guru saya itu, ada guru saya itu Dr. Yusri Mazlan, bismillah, untuk memberikan sedikit tausiah berkenaan dengan manaqib Syirah Al-Khatami radhiyallahu ta'ala. Ulama besar, ulama Melayu kita, yang Masya Allah banyak sekali jasanya dalam memelihara dan juga mempertahankan aliran mazhab Imam Syafi'i khususnya, dan juga beberapa disiplin ilmu yang lain yang sangat penting untuk kita jadikan sebagai pegangan. Itu Imam Syekh Daud Al-Khatami. Ini kitab yang kita telah belum sentuh bab solat. Ya, itu bab solat ini sudah tentu kita, ini kitab fiqh. Kitab fiqh ibadah. Ya. Dan apa yang aliran yang dijelaskan dalam kitab ini ialah aliran mazhab kita, mazhab Imam Muhammad bin Idris Syafi'i radhiyallahu ta'ala. Dan istimewa kitab ini berbanding dengan kitab-kitab fiqh yang lain, khusus dalam membicarakan bab solat, ialah disadur, dan telah disadur, disulam dengan tasawuf. Tapi kitab fiqh yang disulam dengan tasawuf oleh
oleh Syekh Al-Qatani radhiyallahu ta'ala. Perkara ini tidak pernah ditulis oleh ulama-ulama lain pada zaman. Jadi sebab itulah kitab ini masih kami dibaca sehingga hari ini, walaupun usia dia dah ratusan tahun, tetapi masih kami dibaca kerana Masya Allah, tabarakallah, seandainya kita diberikan kefahaman dengan sabab kitab ini, maka kita akan dapat memelihara, diberikan kekuatan memelihara solat kita, dan berjayalah kita mencapai muniatul musalli, orang yang bercita-cita. Cita-cita, muniah ni ialah apa dia? Cita-cita orang yang sembahyang. Apa cita-cita kita? Sembahyang nak apa? Kalau sembahyang nak syurga, itu bukan cita-cita. Kalau sembahyang nak pahala, itu bukan cita-cita. Apa lagi? Jadi kita nak baca kitab ni supaya kita tahu apakah cita-cita yang sebenarnya yang mesti dicapai oleh setiap orang yang soleh. Baca mukadimah. Untuk boleh baca sendiri dia punya manaqib ataupun biografi Syekh Al-Qatani adalah kitab. Penting baca punya manaqib, kenal dalam kitabnya adalah penting sebagai satu adab dan juga penghormatan kita terhadap penulis yang disanjung oleh para ulama timur dan barat dan keilmuan. Dan mungkin akan masa akan datang, kalau ada rezeki lagi saya akan tunjukkan majlis haul Syekh Al-Qatani sekali lagi, dan pada majlis itu kita akan bacakan semua dia punya manaqib, biografi secara lengkap dan detail. Ini pun tak lengkap lagi, ada lagi detail lagi, siap dengan riwayat-riwayat yang ditulis oleh ulama-ulama ini, ya. Dan juga termasuk juga karamah-karamah yang khawarikul adat, anugerah Allah Subhanahu wa taala kepada Syekh Al-Qatani. Ada karamah, dan beliau dikenal juga sebagai seorang wali Allah. Masya-Allah, tabarakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Ba'da bismillahirrahmanirrahim. Mulai risalah ini dengan nama Allah yang amat murah lagi amat mengasihani akan hamba-Nya yang mukmin di dalam negeri akhirat. Alhamdulillahirabbil alamin alladzi ja'ala as-salata tariqatal muttaqin. Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam, Tuhan yang menjadikan sembahyang yakni sembahyang yang 5 waktu. Ini jalan segala orang yang muttaqin. Tariqatal muttaqin. Sebab apa ambil perkataan tariqah? Berdasarkan ayat Al-Quran. Wa an law istaqamu 'ala tariqah la asqainahum ma'an ghadaq. Kata ini diambil oleh ulama ini menunjukkan jalan. Berjalan dalam bahasa Arab namanya tariqah, syariah jalan juga. Ya. Aliran pun jalan juga, mazhab pun jalan juga. Dia khusus untuk berkenaan dengan ibadah, dan dipilih perkataan tariq, yaitu jalan oleh orang-orang yang gentar dengan Allah. Muttaqin orang yang gentar, ya? Orang yang gentar, orang yang gerut dengan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena kenal Allah. Perasaan gerut gentar dengan Allah Subhanahu wa taala itu lahir daripada ma'rifah, mengenal Allah Subhanahu wa taala. Hebat. Kita sendiri pun kalau tahu orang yang hebat yang datang, maka akan mengubah perasaan kita. Hebat, orang hebat datang. Jadi lahir kehebatan itu dilahirkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk Allah Subhanahu wa taala memuliakan. Baik. Jadi menjadi adat atau menjadi kebiasaan dan juga adab bagi ulama ini, para ulama manapun memulakan risalah kitabnya
Syekh Al-Qadari tak panggil, tapi sebagai kitab risalah. Ya. Merujuk juga kepada perkara yang ingin disampaikan. Sebab apa dia menerimanya? Sebelum ini dia berdiri pada guru-gurunya. Kan? Jadi dia sebagai penyambung kepada usul guru-gurunya, maka dia seolah-olah Rasul ataupun risalah, menyampaikan risalah kepada ilmu yang disampaikan oleh guru. Ini menunjukkan tawadhu'nya Imam Syekh Al-Qadari. Dia tidak isbah, tetapi Muhammad Musa itu bagi kitab dia juga sebut risalah. Maknanya sebelum itu sudah ada guru-gurunya yang membahaskan, dia tinggal menyambung. Baik. Dengan nama Allah, Bismillah, dengan nama Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesuai dengan ayat Quran, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan nama Tuhan. Apa maksudnya? Ya. Kamu membaca dalam keadaan kamu tidak melupakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maknanya apa? Maknanya kamu seorang yang mahukan Allah Subhanahu wa Ta'ala, seorang murid yang mahu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, mau bersama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kalau kamu sudah ada ciri-ciri orang yang bersama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kamu membaca pula, kamu membaca bersama Allah. Kamu tidak baca sendirian. Jadi siapa akan dapat kefahaman yang lebih, karena setiap sesuatu itu Allah Ta'ala saja yang lebih paham. Itu sebab bagaimana walaupun membaca agak mudah untuk kita, sebab kita ada kemahiran masing-masing, tetapi jangan lupa Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'ala fiha qurrata 'ain Sayyidil Mursalin wa ruknan min arkanid, dan Tuhan yang menjadikan di dalam sembahyang itu sejuk mata hati penghulu segala mursalin. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakni dijadikan sejuk mata hati. Istilah sejuk mata hati apa dia? Istilah yang menunjukkan bahawa baginda sallallahu alaihi wasallam itu dikurniakan basirah oleh Allah Subhanahu. Kita basirah, mana asal dari basirah? Asal dari basirah pada sifat basar. Nanti dengan sifat, macam mana sifat basar itu boleh dimanfaatkan di sudut basirah. Ya. Jadi Rasulullah SAW melihat, dan kita melihat orang sembahyang pun sudah senang hati. Ini orang baik, kita tidak risau, kita rasa selamat. Seakhir kita lihat. Tapi bukan itu yang dimaksudkan dengan sejuk mata hati qurrata ain ini, tidak. Tapi apa yang dimaksudkan dengan qurrata ain ialah mata hati yang tenang dan sangat seronok, sangat bahagia, sangat berehatkan, sangat sejahtera bila mana berada dalam situasi solat. Baik. Wa ruknan min arkanid, musyahadah, mata hati musyahadah. Musyahadah yang akan hadir di dalam sembahyangnya. Jadi ada dia kedudukan ihsan yang berlaku dalam solat tersebut. Itu musyahadah. Karena agama kita disusun oleh 3 faksi yang pertama, ya, Islam, iman, dan ihsan. Ihsan apa dia? Ihsan Allah ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yarah. Kamu beribadah pada Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan kamu melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anda yang tak mampu melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka yakinlah bahwa Allah Ta'ala melihat kamu. Ini juga hadis yang disebutkan dikatakan sebagai hadis Jibril mentafsirkan surah Al-Fatihah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah ya Tuhan, kepadamu kami menyembah dan kami tidak mampu menyembah sebagaimana yang Engkau kehendaki ya Allah, sebagaimana yang Engkau kehendaki
Kami juga tak mampu untuk menipu sebagaimana Nabi Muhammad SAW melakukannya. Wa iyyaka nasta'in dan qawwatul aqil. Mana kita dalam masa kita cuba menyembah Allah Subhanahu wa taala dengan ilmu, dengan pemahaman, dengan pengalaman, kita jangan lupa minta pertolongan Allah. Dia akan nasta'in. Kalau tidak ada pertolongan Engkau ya Allah, kalau tidak ada bantuan Engkau ya Allah, maka kami tidak akan mampu lagi menyembah Engkau. Itu sebab ada orang tidak baik. Kita tak fahamilah. Dia menggunakan kudrat dia semata-mata. Apa pertolongan Allah Subhanahu wa taala? Harapan kepada Allah Subhanahu wa taala ini sangat penting. Itu sebab kita diwajibkan baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dalam surah Fatihah seluruhnya dan sebagainya. Wa ja'ala fiha jannatal adilah lil muhibbin wa ma'dina asraril 'ashiqin, dan solat itu menjadikan padanya dapat lazat manis khidmat di dalam sembahyang. Wa ja'ala fiha, siapa yang jadikan? Allah. Allah yang berikan kelazatan tersebut, yaitu seolah-olah menempati syukur yang disegerakan. Jannatul ajilah, dipercepatkan syukur bagi orang-orang yang solat sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala dan sebagaimana dikehendaki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semuanya anugerah Allah. Wa ma'dina asraril 'ashiqin, syurga yang dipercepatkan tadi, dan juga dan tempat galian segala rahsia bagi terjadi Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang asyikin, orang yang asyik rindu pada Allah Subhanahu wa taala. Mereka itu akan mahbubnya. Siapa mahbubnya? Yang dikasihinya itu Allah Subhanahu wa taala. Di sini sudah cukup menunjukkan bahawa Syekh Al-Fatani telah pun membawa kita pada satu kefahaman solat menurut sadah sufi, menurut pemahaman ulama-ulama, tokoh-tokoh tasawuf. Jadi solat yang nak dikerjakan ini istilah dikerjakan dengan sebab apa? Sebab apa yang dicapai dalam solat itu ialah keikhlasan yang sebenar-benarnya. Dan ada ulama tasawuf mengatakan bahawa sebaik-baik solat itu solat yang sebenar. Solat yang sebenar itu ialah selepas solat. Solat yang sebenar adalah selepas solat. Solat yang baik. Selepas solat sebab lagi apa? Assalamualaikum. Kita beri salam, dan salam itu doa yang akan jadi hal kepada sekitar. Dan pelakuan adab-adab ataupun isyarat-isyarat yang ada dalam solat itu kita terjemahkan di luar solat. Itu yang menjadikan kita ini terpelihara daripada al-fahsya wal munkar. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Itu disebutkan oleh Syekh Al-Fatani bahawa solat itu adalah tempat galian segala rahsia daripada ahli tajalli Allah Subhanahu. Sebut tajalli banyak orang tasawuf. Kamu tajalli Allah Subhanahu wa taala singkapan. Orang yang dibukakan kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada yang tetap mengatakan bahawa tadi anugerah. Terjemahan yang sangat ialah anugerah Allah Subhanahu wa taala, tajalli Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini adalah istilah tasawuf yang ada dalam kitab fiqh. Ini kitab fiqh. Tapi ada istilah tasawuf yang diletakkan kitab ini istimewa. Kitab Munyatul Musalli kalau dibandingkan dengan kitab fiqh yang membicarakan bab solat. InsyaAllah nanti kita akan lanjutkan berkenaan dengan istilah-istilah banyak, istilah tasawuf banyak. Ya. Itu muqaddimah dan doanya Syekh Al-Fatani. Kemudian wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad Rasuli Rabbil Alamin wa syafi'il mudnibin.
dan rahmat Allah dan salamnya atas penghulu kita Nabi Muhammad seluruh umat sekalian alam, dan yang memberi syafaat atas segala orang yang berdosa pada hari kiamat. Salawat setelah tahmid memuji Allah diikuti dengan memuji-muji Allah Subhanahu wa taala, dan diikuti dengan salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam mana-mana kita. Itu kalau kita berucap pun itu juga, kalau kita berdoa pun itu juga, tahmid boleh diikuti dengan salat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Muhammad. Jadi disebut Sayyidina Muhammad, maknanya sudah apa ini menggunakan perkataan Sayyidina, dan ini adalah mustahab, menunjukkan bahawa tinggi adab, tinggi adab dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebut nama Sayyidina ataupun kita tasbihkan, menyebut ketuhanan Nabi sallallahu alaihi wasallam sesuai dengan pengakuan baginda sallallahu alaihi wasallam, ana sayyidu waladi Adam wal fakhr. Aku sayyid, aku penghulu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun aku penghulu, tapi aku penghulu anak Adam, tetapi aku tidak bertujuan untuk berbangga-bangga dengannya, tapi aku boleh buat sudah dijadikan penghulu. Ya. Jadi sebagai adab mustahab hukumnya menyebut Sayyidina sebelum nama Muhammad, nama pada Nabi Muhammad SAW. Muhammad Rasul Rabbil Alamin wa syafi'il muslimin. Dan yang paling besar jasa Nabi Muhammad SAW yang kita nantikan akan datang, sudah jasanya yang sudah berlalu, alhamdulillah banyak manfaat. Yang akan datang ialah syafi'i. Nabi SAW akan mensyafaatkan orang-orang yang berdosa pada hari kiamat. Ini termasuk juga dalam masalah akidah nanti kita bicarakan nanti, yaitu persoalan sam'iyat. Ya, syafaat ini adalah persoalan sam'iyat yang akan berlaku pada hari kiamat. Terutama syafaatul uzma, syafaat yang agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dilanjutkan salawat itu wa ala alihi wa ashabihi wa itratihi tahirin. Salatan wa salaman daimaini ila yaumiddin. Dan atas segala keluarganya selawat juga, dan segala sahabatnya selawat juga, dan segala ikutan mereka itu di kalangan anak buahnya selawat juga, akan rahmat dan salam yang berkekalan keduanya sehingga hari kiamat. Salatan wa salaman daimaini, kedua-dua salat dan selawat dan salam itu kedua-duanya mudah-mudahan kekal bilangannya, kekal keadaan, sentiasa berselawat, sentiasa bersalaman, dipunyakan rahmat, dipunyakan kesejahteraan ila yaumil sehinggalah hari kiamat. Walaupun segala selawat ini dibaca sekali, tetapi seolah-olah dibaca sepanjang waktu sehingga hari kiamat. Ini kaedah yang sering digunakan oleh para ulama untuk menggandakan bilangan salawat. Menggandakan bilangan salawat. Contoh salawat Ibrahimiyah yang kita baca kalau salat, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Kemudian fil alamin. Apa nama fil alamin? Fil alamin itu doa. Pada selawat tadi, selawat itu kita baca sekali. Kalau kita tak sebut fil alamin, selawat itu sekali je. Tapi kalau kita sebut fil alamin, maka selawat kita itu sebanyak bilangan alam, isi kandungan alam. Sebanyak bilangan isi kandungan alam. Innaka Hamid. Itu selawat Ibrahimiyah yang dibaca dalam salat. Demikian juga halnya dalam selawat-selawat yang lain ada. Ya. Wa ba'du
Fa'lamu ya ma'asyiral muslimin, waffaqana Allah wa iyyakum wa alhamana rusydana wa a'anana min syarri anfusina. Dan ada pun kemudian dari itu, maka ketahui oleh kamu hai segala orang yang muslimin, telah memberi faham akan kami, akan kamu, Allah Subhanahu wa taala. Ingat ya, Allah bagi faham. Ya. Kalau tak faham jangan salahkan ustaz. Jangan salahkan ustaz ni, ustaz dah. Ya. Kami tak salah dalam sudut kefahaman. Sebab ini adalah anugerah sungguh saja lah. Habis korban sikit, senang hati, sangka baik, senyum, insyaAllah akan digunakan. Waffaqana Allah, dan mengilhamkan kami dan kamu cerdik, dan dilindungkan dari kejahatan diri kita. Ini doa alu-aluan, ya masyaallah muslimin, seolah-olah tidak orang itu memanggil. Kemudian waffaqana di doa nanti, dipanggil kita di doa, insyaallah. Seolah tadi berada di hadapan kita. Inna salata imaduddin, inna salata imaduddin wa ajallu mabani islami al-khams ba'da syahadatain. Bahwasanya sembahyang 5 waktu itu tiang agama, istilahnya ya, imaduddin, ya, tiang agama. Maksudnya agama ini bukan ibarat yang ada dalam bahasa Melayu, memang dalam bahasa Arab, imaduddin. Jadi kita kena belajar juga bahasa Arab untuk memahaminya secara maknawi. Kita sebut kata tiap, kita lihatlah manfaat tiap apa dia. Apa jadi kalau tiada. Dan yang terlebih besar kejadian rukun Islam yang 5 perkara kemudian daripada, kemudian kalau kita lama ni kemudian itu maknanya selepas. Kita akan tak jumpa kitab kita tak jumpa perkataan selepas, kemudian daripada mengucap 2 kalimah syahadah. Selesai tanggungjawab kita, jadi orang Islam ucap 2 kalimah syahadah, maka tapi 2 kalimah syahadah yang benar-benar, bukan yang palsu, yang benar-benar ditaufikkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi maka kita terus lepas itu kewajiban solat yang fardu, khususnya umumnya solat-solat sunat. Rukun Islam yang min ajallu mabani Islam. Kita sebut ini rukun Islam, tapi disebut mabani, yaitu binaan Islam. Kerana apa? Kerana merujuk kepada hadis Nabi SAW yang masyhur yang dibaca, itu kalau Rasulullah SAW, buniyal Islam ala khamsi, buniyal Islam ala khamsi, syahadu an la ilaha illallah ila akhirih. Kalau Rasulullah SAW telah dibina Islam itu di atas 5 perkara. Jadi ulama fiqh menukar mabani itu pada rukun Islam. Artinya tapi asalnya ialah mabani Islam atau binaan Islam. Maka Syekh Al-Qadari mengambil kata mabani. Dan mahalluha min al-din mahallur ra'si min al-jasad, fakama annahu la hayata liman la ra'sa lahu wa kadzalika la dina liman la salata lahu, kadzalika warada fil akhbar. Dan tempatnya daripada agama seperti tempat kepala daripada tubuh utama.
dalam utamanya solat itu itulah utamanya pada yang ada pada tubuh. Maka seperti bahawasanya tiada hidup bagi orang yang tiada kepala baginya, pasti ini sudut akal, ya. Maka demikianlah tiada agama bagi orang yang tiada sembahyang, perumpamaan yang tepat sekali yang diberikan. Demikianlah telah datang pada beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua itu dalam kalam. Baik. Dan akhir sekali Imam Syekh Al-Qadhi ini mendoakan. Tak lupa juga doa. Bukan nak mengajarnya, tapi dia mendoakan kita. Mendoakan murid-muridnya yang belajar ataupun orang-orang yang dinasihati. Ini juga pendekatan dakwah. Ja'alana Allah wa iyyakum minal muhafizina 'ala salati muqimin la al-khashiina fiha daimina 'alaiha wa bidzalika amara Allah ibadahu al-muqina fi kitabihi wa bihi wasfahu faqala hafizu 'ala salawat was salati wusta wa qumu lillahi qanitin. Wallahu a'lam. Kita pada berkenaan dengan doa ada Rasulullah. Tuliskan mana tempat kita begitu, tuliskan tarik. Lebih mudah kita untuk makan. Baik, kita pergi pada kitab yang ketiga, yakni kitab Penawar Pagi. Penawar Pagi. Ya, semalam kita akan baca mukadimah, yakni pendahuluan kitab ini. Kita penting, ya, pendahuluan kitab penting. Kerana seorang yang telah membaca pendahuluan sesuatu kitab, seolah-olah dia telah membaca 2/3 daripada kitab. Ada ulama kata dia telah baca separuh dari kitab. Ada ulama kata dia baca 1/3 daripada kitab dengan membaca mukadimah. Itu pentingnya mukadimah dalam. Baik. Dia fokus pada satu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Itu kita menggunakan kitab Penawar Bagi Hati yang ditulis oleh Syekh Abdul Qadir Al-Mandili radhiyallahu ta'ala. Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Indonesi Al-Mandili, ulama Mekah, Melayu, Mandiri. Nanti itu merujuk kepada suku Aum Mandiri. Kalau ada masalah kita boleh rujuk juga dari dia punya biografi Syekh Abdul Qadir sebagai adab tidak menakalkan biografi sebagai kita sebelum, ya. Banyak kisah besar dan juga pengorbanan dan juga perjuangannya memanfaatkan ilmu dan sejarah ulama-ulama Melayu di Makkah. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah Tuhan yang menjadikan Dia akan jadikan manusia supaya menunjukkan mereka itu akan ibadah, lagi yang sangat mengetahui Dia akan yang tersembunyi di dalam dada dan segala mata yang khianat. Mengetahui. Dan lagi akan bertanya Dia daripada mendengar dan melihat.
dan hati dan lainnya pada hari kiamat. Semuanya akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang kita dengar, apa yang kita lihat, boleh masuk dalam sampian. Dan salawat dan salam adalah keduanya bagi Nabi yang dibangkitkan kepada sekalian alam dengan rahmat yang bersabda dia bahawasanya Allah Ta'ala tiada menilai dia kepada rupa kamu dan tetapi menilai dia kepada segala hati kamu. Ini hadis Nabi SAW yang menjadi faktor pada ulama-ulama tasawuf untuk membahaskan persoalan penyakit-penyakit hati dan juga cara-cara untuk membersihkan. Dan atas sekalian keluarga dengan sahabat yang membersihkan mereka itu akan segala hati mereka itu daripada sifat kecelaan dengan pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita faham. Dan menghiasi diri mereka itu akan dia dengan perangai yang baik dan sifat kepujian. Yang mana perangai yang baik dan sifat kepujian itu asalnya milik Allah, milik Allah Subhanahu Wa Taala dan milik asal kita. Itulah asal kejadian kita ini memang dibekalkan package perangai yang baik dan sifatnya terpuji. Itu asal kita. Tapi bila mana kita telah disekatikan dengan jasa, maka berlaku berbagai perubahan, hijab dan sebagainya. Yang menyebabkan kita perlu berusaha kembali untuk itu berusaha kembali, berusaha kembali. Istirja, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi bagi orang tasawuf ini bukannya tunggu musibah, kematian, kemudian inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tidak. Kita sentiasa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan atas sekalian keluarganya doa, selawat tadi dan sahabat itu selawat. Yang membersihkan mereka itu akan segala hati mereka itu daripada sifat kecelaan. Jadi selawat Nabi SAW yang kita baca, kita amalkan, qasidah yang kita baca juga, ada kekuatan untuk membersihkan. Ada kelebihan, ada syafaat dalam salawat itu dalam bentuk membersihkan. Itu sebahagian tarik, sebahagian cara kalangan para masyarakat itu tidak lebih mengetengahkan amalan berselawat pada murid-muridnya untuk membersihkan hati. Dan ternyata sangat bermanfaat dan berkesan juga dilakukan secara konsisten. Kemudian dan menghiasi diri mereka itu akan dia dengan perangai yang baik. Biasa. Selawat itu juga biasa diri dengan akhlak dan sifat-sifat terpuji. Amma ba'd. Atau akan datang kalau ada manfaat itu sedang sedikit kita ada baca selawat sedikit. Disebabkan saya yang satu kali tak sempat nak baca kan. Kalau ada satu kali lagi ahli selawat sama-sama baca. Tak lama lah dalam 1 minit 2 minit. Amma ba'd. Maka ini sebuah kitab yang kecil pada permulaan ilmu tasawuf. Bidayah permulaan. Apa himpunkan dia kepada kerana peringatan bagi diri hamba sendiri dan bagi sekalian saudara-saudara yang baharu belajar. Dan hamba namakan akan dia dengan penawar bagi hati pada menerangkan barang yang wajib dibersihkan daripadanya dan dihiasi dengan dia akan segala hati. Dan hamba sebut di dalamnya akan satu pendahuluan dan 3 kitab, 3 bab, 3 pasal. Dan akan Allah Ta'ala doa hamba mohonkan bahawa memberi manfaat dia dengan ini kita bagi hamba sendiri dan bagi sekalian pembacanya. Baca ya. Jadi kita yang baca ni dapat manfaat. Berkat doa menulis kitab dan
bahawa menjadikan dia akan ikhlas. Jadi tujuan dia semata-mata ikhlas, semata-mata menuntut keredaannya, kerana bahawasanya dia sangat kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Setengah orang buat kitab, ada orang kitab. Setengah buat kitab untuk masyhur, setengah orang buat kitab untuk macam-macam tujuan. Tetapi Syekh ini telah pun terus terang bahawa ini adalah ikhlas. Dan keikhlasannya terbukti setelah hampir 100 tahun kita baca kitab. Sampai hari ini masih lagi ada orang. Jadi ini adalah tanda doa yang dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mustajab doa Syekh Al-Fadhil Al-Badri. Mustajab. Jadi ini ilmu tasawuf paling asas dan paling untuk kita mengetahui beberapa persoalan-persoalan dan juga isu yang ada dalam hati kita, permasalahan. Menurut kajian para ulama yang dibutuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala akan berpandangan mereka. Karena masalah hati itu itulah masalah dalam yang tidak dapat ada zahir, tidak dihukum secara zahir. Ya. Tetapi bila mana ilmu tasawuf ini adalah ilmu yang bicarakan khusus tentang tujuan membersihkan. Sebenarnya bukan sekadar membersihkan hati, tidak, tetapi membersihkan batin semuanya, rohani, ya. Kerana tubuh jasad kita ini paling ketiga paling kita hidup ini banyak unsur yang ada. Unsur api, ada unsur tanah, ada unsur air, ada unsur cahaya, ada. Ya. Jadi macam-macam unsur yang Allah tak jadikan. Jadi bagaimanakah kita mau menjadikannya terbaik? Dan kejadian kita sebagai manusia, Masya Allah, Tabarakallah, penuh dengan hikmah, ahsan, terbagus, penuh dengan hikmah, penuh dengan kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala. Kalau nak dibandingkan dengan kejadian-kejadian yang lain, ini adalah satu cabaran bagi kita untuk kita menyantuni kejadian Allah, diri kita sendiri, agar kita menzahirkan syukur kita dan kita mengembalikan diri kita ni kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar, dalam keadaan kembali kita kepada Allah Subhanahu wa taala itu sebagaimana yang dikehendaki Allah. Jadi ulama tasawuf terus kita untuk jadi panduan. Sebenarnya ilmu tasawuf ada kitab. Ilmu tasawuf ada kitab. Dan kitab itu tak menjadikan kita ahli sufi. Ya. Cuma kita sebagai panduan, baik. Ketahui ilmu bahawasanya ilmu tasawuf itu pengetahuan yang diketahui dengan di atas segala kelakuan hati. Sama ada kelakuan yang dipuji seperti merendah diri dan sabar, atau kelakuan yang dicela seperti dengki dan membesar diri. Contoh, ini kan dua contoh penyakit yang disebabkan kepada diri ataupun hati seseorang. Penyakit dan juga kelebihan. Dan ada pun faedah, maka menyampaikan ia kepada mengosongkan hati daripada yang lain daripada Allah Subhanahu wa taala, dan menghiasinya dengan memandang kepada Tuhan sekalian ada, musyahadah. Mengosongkan hati dia dikatakan sebagai takhalli. Istilah dalam masyarakat dipanggil takhalli, mengosongkan hati. Kemudian dari kosong itu adalah diisi pula. Kalau dikosongkan, kemudian diisi pula. Isi yang apa? Diisikan dengan tahalli. Tahalli diisi.
Dengan apa? Dengan memandang kepada Tuhan sekalian alam. Syuhud, musyahadah dan Allah Subhanahu wa taala dengan mata hati. Karena sebagian ulama tasawuf mengatakan bahawa itu dia ada 4 mata. Ya. Mata kepala dah 2. Kemudian mata roh ada 1. Mata hati 1. 4 mata kita. Jadi macam mana kita nak gunakan ataupun nak manfaatkan keempat mata ini. Inilah yang dia akan selesaikan ataupun dibahaskan diberikan panduan oleh para ulama kita. Ya. Kemudian dan ada pun hantarannya yaitu hati manusia daripada pihak kelakuan yang datang padanya. Hantarannya fokus yang nak disentuh dalam ilmu. Dan ada pun hukumnya, hukum ilmu tasawuf ini maka fardu ain. Sebagaimana ilmu yang kita sebutkan sebelum makidah solat ini juga fardu ain atas tiap-tiap yang berakal dan disampai umur. Atas tiap-tiap yang berakal dan disampai umur. Jadi maknanya apa? Tetapi lah kata nak belajar tasawuf, kena belajar akidah dulu. Atau belajar tasawuf, kena supaya apa ni? Khusyuk dulu. Tidak, ya. Ini sudah diberikan panduan pada kita. Akal balik satu benar. Mula belajar. Oh, saya baca dalam kitab tasawuf di ujian apa? Kita husnul talatuh di bayan wujud suluh kita tasawuf. Yang ditulis oleh al-Allamah al-Mutafanni Syekh Abdullah As-Siddiq Al-Munayyi. Kitab ini memberikan banyak dalil yang menunjukkan bahawa kewajipan seseorang itu menjalani tasawuf. Disusun dari dalil satu-satu. Al-Quran dan hadis, pendapat ulama, akliyah. Ya. Jadi sudah ada kewajiban. Terutama mengetahui apa penyakit hati dan cara untuk berusaha membersihkan. Dan ada pun tempat ambilnya. Maka daripada Al-Quran yang mulia dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ada orang yang mengingkari tasawuf ramai. Ya, jadi maka ulama-ulama telah memberikan penjelasan bahawa sumbernya adalah Al-Quran dan Sunnah. Ini disebut oleh Syekh Ibn Al-Baghdadi, penghulu pada Sadah Sufiyah. Ilmu tasawuf yang menyusun ilmu tasawuf pada zaman salafus saleh itu Syekh Abdul Qasim Junaid Al-Baghdadi radhiyallahu taala. Ya, ini pemimpin hidup pada zaman salafus saleh. Kata apa? Ilmu hada musyayyadun bil kitab was sunnah. Ilmu kami ini yang kami susun secara teratur ini secara sedemikian rupa mutasawuf ini musyayyadun diikat kuat dengan Al-Quran dan Sunnah. Tak keluar daripada makna isyarat Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ada pun namanya warga ilmu tasawuf. Kalau kita nak istilah kata tasawuf ni banyak. Berarti kita usul talatuh kan ulama-ulama dia kata ada lebih daripada 100 ta'rif tasawuf. Ini bukan menunjukkan banyak ta'rif. Ini bukan menunjukkan bahawa ilmu ini salah ataupun berbeza-beza orang yang memahami, tidak. Tetapi menunjukkan kemuliaan ilmu. Ta'rifkan itu kan dari ulama berkenaan dengan perkataan tasawuf. Dan ketahui olehmu bahawasanya maksud daripada ilmu tasawuf itu membersihkan segala anggota yang zahir daripada segala perbuatan yang keji, supaya ada ia menyampaikan kepada membersihkan hati daripada segala sifat pencelaan yang dicela oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, yang merosakkan, yang merugikan.
Dan dikehendaki dengan segala anggota yang zahir itu, apa yang dikehendaki sepatutnya pada anggota yang zahir itu, yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala ialah untuk dibersihkan. Itu untuk dibersihkan ialah mata, yang pertama mata, kedua telinga, ketiga lidah, keempat perut, kelima faraj, dan dua tangan, keenam dua tangan, dan ketujuh dua kaki. Ini anggota zahir yang tidak dibersihkan terlebih dahulu, tapi bukan dibersihkan secara zahirnya. Kalau bersih secara zahir, kita bukan tidak petak, bab haram. Ya. Ini nak dibersihkan batinnya. Mata, apa batinnya? Ya. Cerita demikian, apa yang dalam, bagaimana kita membersihkan. Dan hendaklah engkau ingat dalam hati engkau bahawasanya Allah Subhanahu wa taala telah memberi nikmat dia akan engkau dengan beberapa nikmat yang besar-besar. Atau dan iaitu segala anggota engkau yang wajib atas engkau memeliharanya dan mensyukurkannya. Wajib syukur. Kita nak menzahirkan syukur je. Dan persoalan syukur adalah satu tuntutan dalam ibadah, keseluruhan ibadah. Apa saja ibadah yang kita lakukan menzahirkan kerana syukur kita. Kalau Allah Subhanahu wa taala kita solat, kita syukurlah. Kita nak mengenal Allah Subhanahu wa taala sebab kita syukur. Mana mungkin yang menjadikan kita didekatkan tak syukur juga. Demikian juga tujuh anggota tubuh ini Allah jadikan untuk digunakan kepada penggunaan yang disukai oleh Allah, tapi kita tidak menggunakannya sebagaimana dikehendaki oleh Allah. Maksud kita kufur nikmat. Maka ditunjuklah di mutasawuf ini untuk kita mensyukuri segala yang diberikan oleh Allah. Maka jika tiada melihara, engkau akan disayang selagi jadi saksi semuanya atas engkau pada hari kiamat. Semuanya akan jadi saksi. Kalau kita tak jaga, tak belajar mutasawuf, tak bersihkan anggota tubuh kita, lahir batin kita ni akan jadi saksi, akan jadi di akhirat. Sesuatu firman Allah SWT, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari kiamat mencap Allah Subhanahu wa taala atas segala mulut mereka itu dipuji dan dimenegahkan daripada bercakap dan berkata-kata akan Allah Subhanahu wa taala oleh segala tangan mereka itu, dan menyaksikan oleh segala kaki mereka itu dengan barang yang ada mereka itu berusaha akan dia di dalam dunia. Apa yang dikerjakan oleh kaki kanan tadi semuanya akan report di akhirat Allah Subhanahu wa taala. Jadi saksi. Ini surah Yasin yang selalu kita baca. Maka tiap-tiap anggota bertutur ia dengan kejahatan yang keluar daripadanya. Tangannya mencuri, tangannya ambil rasuah, tangannya memberi mudarat pada orang lain, tangannya tanpa hak yang sebenarnya, maka semuanya akan bertutur. Tidak ada ruang lagi untuk kita berucap. Jadi sebab itulah mutasawuf itu tadi dinyatakan kepentingan untuk kita mempelajari. Dan firman Allah Ta'ala, وَمَا كُنْتُمْ تَسْتَكْبِرُونَ أَنْ يَشْهَدَ عَلَيْكُمْ سَمْعُكُمْ وَلَا أَبْصَارُكُمْ وَلَا جُلُودُكُمْ. Dan tiada ada kamu dahulu daripada dunia bersembunyi pada ketika mengerjakan kejahatan daripada mensaksikan atas kamu oleh segala telinga kamu dan segala mata kamu dan segala kulit kamu. Seolah-olah telinga kita pun ada mata ni. Mata kita pun ada mata dia. Seolah-olah itu. Dan kulit-kulit kita pun ada mata dia, menyaksikan apa yang kita lakukan.
Iman kita nampak, tapi orang yang dibukukan basirah, hasil daripada menjalani tasawuf dengan cara yang sistematik, teratur, syar'i, maka mereka akan dapat menangani dengan baik. Dan tiada dapat tersembunyi daripada sekalian saksi yang tersebut, melainkan dengan meninggalkan segala kejahatan itu sama sekali. Meninggalkan itu bukan dengan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita nak meninggalkan guna-guna kat kita, guna kalau tak kita sendiri, guna pengkhairat kita, guna sedikit pandai kita, guna harta kita, tak begitu. Illa billah, melainkan dengan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bala anak kita, jangan buat ni. Macam mana hubungan dengan Allah? Dia akan dapat tinggalkan apa ni? Sebab nak meninggalkan sesuatu perkara itu bukan dengan diri kita. Tidak. Kalau kita cuba nak meninggalkan sesuatu kejahatan itu dengan diri kita sendiri, bermakna kita mempertuhankan diri kita sendiri, kerana kita mengharapkan diri kita sendiri saja. Sebaliknya, tasawuf mengajar kita supaya meninggalkan sesuatu kejahatan itu dengan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan usaha kita sebagai hamba, dan dengan jalan tariq yang sebenarnya yang ditunjukkan oleh salafus saleh, ya bersisilah sehinggalah kepada guru-guru, mursyid-mursyid yang menjalani jalan ahlillah, jalan qaum ahli qaum, jalan tasawuf salah satu. Baik. Kemudian kerana bahawa tiada bercerai semuanya daripada manusia pada tiap-tiap masa dan tiap-tiap tempat, selagi menyebut hamba akan tujuh pasal bagi segala anggota yang tersebut itu. Tiada bercerai semuanya daripada manusia, maknanya setiap apa yang disebut tadi tujuh anggota tadi adalah package yang ada pada manusia yang boleh menzahirkan kejahatan yang berpunca daripada dalam. Kerana apa yang ada di luar kita ini, karena sebenarnya asalnya adalah berpunca daripada apa yang terhati. Apa yang baju yang kita pakai hari ini pun sekitar dengan hati kita, hati juga. Ke macam mana? Isi kita sudah siap kosong, tak apa pakai yang kita pun pakai je. Oh, tak kena dengan hati. Boleh pakai tak? Tak boleh. Sebab sebab orang yang menentukan pakaian ni, mereka kita yang itu menurut benda zahir, itu kan yang zahir itu asal daripada. Jadi demikian juga lah, mata kita, telinga, tidak terus baraj kita itu, dua tangan, dua kaki, itu semua adalah untuk berasal daripada kebersihan yang di dalam. Yang dikata ialah kebersihan nurani, rohaninya. Jadi ini panduan saja ya. Ini secara apa? Teori, falsafi. Secara falsafah itu ada tasawuf. Lalu secara amali, dua amali bukan situ saja. Ada markas, ada tempat-tempat yang digunakan. Jadi tempat khusus yang lebih intensif lagi untuk mengenali. Ini sebagai teori dan juga panduan yang betul-betul asas dan boleh diambil manfaat
terus memberikan insyaAllah. Wallahu a'lam. Sekadar itu mukadimahnya akan datang termasuk kitab yang pertama pada menyatakan segala anggota yang itu lebih tafsil lagi lebih insyaAllah. Disebabkan tak ada wakil untuk baca selawat, kita baca selawat, tapi baca ahad boleh buat seorang, setiap orang Masya Allah, tabarakallah, baca 100 kali ya. Ambil tanggungjawab baca 100 kali selawat atas Nabi SAW. Orang itu juga buat satu orang, maknanya 2,100 selawat dikirim untuk Rasulullah SAW. 2,000 lah, ya, 2,000 selawat lagi untuk dapat sebagai berkah majlis kita pada malam ini, supaya juga disyafaat oleh Rasulullah SAW, ya, direstui oleh Allah dan Rasul. Maka kita selawat, dan siapa yang dah cukup 100 tu angkat tangan, jangan kiri. Tertiblah sikit ya, sudah. Allah SWT. Allah SWT. Allah SWT. Allah SWT. Allah SWT. Sudah 100. Allah SWT. Dua ratus, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500,
mengatur lagi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti 200 Selawat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah surah Al-Huda berselima pada malam ini kirim 2000 selawat untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan selawat kita sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dijawab berlipat ganda daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, diberkati perhimpunan kita, diberkati ilmu kita, diberkati guru-guru kita dan guru-guru yang terdahulu dan juga orang-orang yang menjayakan majlis ini, dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, disihatkan tubuhnya, diberikan kekuatan kepada mereka insya-Allah, amin ya rabbal alamin. Walaupun sekadar itu untuk mukadimah pada malam yang terakhir ini, aku lupa lihat masa itu. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'alim warzuqna fahman nabiyyin wa hubbal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya habib khalliqna bi khuluqil hilmi wa haqqqiqna bi haqa'iqil 'ilmi wa atina bi nuril fahmi innaka 'ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu 'ala maulana Muhammadin an-nur al-mudhib lil isyan bi nurih wa 'ala alihi kulli nafhatin wa nafsin adana ma wasi'ahu al-huda amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Insyaallah kita tertib salam